Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin menyifatkan Pertubuhan Bangsa Bersatu PBB sebagai medan perjuangan terbaik untuk memeterai kerjasama global memerangi penularan COVID-19. Tegasnya, dunia harus berganding bahu untuk menyelaras kerjasama dan mempercepatkan pembangunan penawar yang berkesan bagi menghentikan penularan virus tersebut. The role of the United Nations remains one of our strongest modalities to curb this pandemic in a manner that can ensure that the arsenals in this war that we are fighting can reach everyone, everywhere in the shortest time possible. Never before has the clarion call to leave no one behind been more important than it is now. Malaysia therefore fully supports this landmark global collaboration to accelerate development and production of tools and vaccines and to assure equitable global access to new COVID-19 essential health technologies. Tan Sri Muhyiddin berkata demikian menerusi rakaman video pada majlis pelancaran kerjasama penghasilan vaksin COVID-19 yang dirintis oleh Pertubuhan Kesihatan Sedunia WHO. Majlis yang dipengerusikan Ketua Pengarah WHO Dr. Tedros Adhanom Ghebreyesus itu turut menyaksikan beberapa pemimpin dunia menyampaikan ucap tama sebagai tanda sokongan ke arah usaha penghasilan vaksin di peringkat antarabangsa.